kasih Wan dan juga Sharon. Sebelum itu saya nak mengucapkan terima kasih kepada TBS karena sudah sudi menjemput saya pada pagi ini untuk di dalam program Sejahtera Asia. Kami di Sejahtera Asia juga ingin wish Encik Abun dengan keluarga Merry Christmas. Terima kasih kerana sudi bersama kami di Sejahtera. Saya sudah lama menetap di Johor Bahru sejak dari tahun 1997. Sejak bapa saya membawa kami keluarga berhijrah ke sana, sampai sekarang saya duduk di sana. Dan ibu bapa saya sekarang sudah balik kerana mereka tidak bekerja lagi dan hanya duduk di kampung lah ya. Sebelum saya berkecimpung dalam dunia YouTuber ni, saya bekerja di sebuah di kapal iaitu di Brazil dalam oil and gas. Saya di sana selama 7 tahun lebih sejak 2013. Video saya akan masak, panggil family, datang-datang semua makan bersama-sama. Jadi dari situ saya rakam, editing sendiri. Memang saya tidak ada mana-mana tulang belakang lah. Cuma saya belajar sendirilah dengan daripada YouTube juga saya belajar, daripada cara buat ini, cara buat itulah ya. Jadi saya rakam semua saya punya video macam saya bawa masak, panggil family semua. Jadi saya akan upload di YouTube. Jadi saya anggap ini kenangan saya simpan untuk kenangan. Saya anggap ini hobi saya lah. Saya tak nak tak buat untuk saya punya career lah, bukan tak ada minat langsung pun dalam YouTube ni. Memang tak ada minat, memang saya buat hanya suka-suka dan hobi ya. Dari situ saya subscriber saya mula makin saya nampak ada perkembangan dan saya makin belajar lagi dalam dunia YouTube ni. Apakah gaji yang kita dapat, macam mana kita dapat gaji. Saya belajar lagi editing apa semualah. Jadi timbul pula rasa minat saya di situ jadi saya mula berminat. Saya melihat kenapa orang lain ada channel, kenapa saya tidak ada channel. Jadi saya dari situ melihatlah orang banyak berjaya menjadi seorang YouTube ni influencer. Jadi kenapa saya tidak mengambil kesempatan dan peluang ini. Memandangkan kalau YouTube ni dibayar sangat bagus lah, lumayan. Kalau kita tahu menggunakan dia, macam kita ada idea yang bagus dan yang kreatif. Jadi kita boleh dapat lebih daripada gaji. Macam kita bekerja sebelum ini hanya begitu saja. Tapi bila kita masuk dalam YouTube ni, bila kita lebih rajin, lebih banyak kita dapat macam gitu dia. Maksud dia lebih banyak usaha, lebih banyak konten video yang makin kita bersemangat buat, kita makin semangat. Kita nampak angka-angka dekat situ, kita makin bersemangat. Makin banyak kosong-kosong belakang itu. Semangat sebenarnya tu yang Abang nak kongsikan dengan kita. Jadi kita nak tanya juga Abang lah sebagai seorang YouTuber juga. Bagaimana pula inspirasi daripada seorang YouTuber ni? Mungkin seperti yang Abang cakap tadi, dah ceritakan tadi, tak minat pun. Mungkin sebelum ni lepas minat tak, siapa yang diinspirasi, termasuk dia sebagai idola YouTuber lain? Ya, macam saya ni selalu melihat konten-konten daripada Indonesia lah, yang mereka yang sudah berjaya di peringkat yang tertinggi macam adalah nama-nama dekat situ saya lihat. Jadi dari situ saya mendapat inspirasi. Macam idola saya sekarang macam Run Entertainment tu kan dia tu yang paling top di Indonesia tu kan. Jadi di situ saya mula berminat mendalami YouTube ini dengan lebih jauh lagi. Macam mereka macam senang ya. Kita lihat setiap hari mereka ada konten, macam keluarga kita pun gembira bila kita buat konten bersama-sama macam dia lah. Kita cuba buat macam dia. Jadi dari situlah inspirasi saya dan mereka lah jadi idola saya lah. Tapi kan Cik Abun, saya terfikir sebab Cik Abun dah kongsikan tadi permulaan dari YouTuber ni adalah daripada suka-suka, daripada minat. Tapi kita perlu juga kemahiran dan ilmu. Contohnya dalam editing video ataupun nak buat naik suara dan tulisan-tulisan yang ada dalam tu. Di mana Cik Abun mendapat ilmu dan kemahiran untuk mencantikkan lagi, memperkemaskan lagi video dan konten yang dibuat naik? Ya, itu pun saya belajar macam mana. Contohnya sekarang ini, yang satu contoh, saya nak video saya supaya tidak bergegar. Saya ajar anak saya supaya dia mengambil video dengan bagus lah, angle yang bagus. Lepas tu saya pun sama-sama berpandangan berkongsi pandangan pendapat dengan anak saya Justin. Macam mana nak editing ini. Dia lebih cepat daripada saya sebab dia budak lagi kan.
Jadi macam mana kita nak tambahkan kita punya suara. Jadi kita beli ini, dia cakap mikrofon, beli gimbal ke apa supaya kita punya video tu stabil dan tidak bergoyang. Lagi satu, editing pun dia ajar saya macam ni, apps ini yang digunakan. Jadi banyaklah kita belajar. Dan apabila malam, apa yang kita perlu, kita mesti ada lighting kan. Jadi macam yang kita punya mic tu, kalau nak lebih bagus kita kena beli yang bagus lagi. Kalau yang beli murah tu nanti kita punya suara pun tidak sampai ke sana. Jadi kita ada juga cabaran di situ, macam guna mic kita kena dekat di situ. Macam saya ni konten memasak, jadi mic tu selalu dekat dengan saya lah. Jadi apa yang kita lihat di situ, semua peralatan kita tu mesti mencukupi. Dia macam itulah cakap tadi, yang semua editing, semua yang tu apa tu, yang mikrofon apa tu, lupa pula saya. Encik Abun buat research dahulu lah. Research dahulu ya. Saya juga ada belajar juga daripada tip-tip dari YouTube juga. Bukan saya sampai daripada video yang mereka kata kenapa memasak. Sedangkan orang kenal tu dia seorang lelaki dan sebagainya. Sebab sinonim dengan memasak ni adalah wanita. Kenapa memasak? Awak pilih memasak? Itu ialah minat saya. Minat saya dari kanak-kanak lah. Saya suka memasak. Saya suka makan masakan saya sendiri. Jadi lepas saya, kadang-kadang saya nak juga orang merasa masakan saya. Jadi timbul dari minat saya tu daripada saya kadang-kadang saya melihat mak bapak saya masak, ayah saya masak. Macam bapak saya dia suka masak dalam buluh, macam gunakan daun pisang. Mak saya selalu yang kukus-kukus. Macam masakan kami orang Iban lah macam tu, masakan apa tu, eksotik, semua masakan lah kita, tradisi. Jadi semua kita makan lah. Jadi kalau kita cakap pasal masakan eksotik tu kan Encik Abun, mungkin ada dalam kalangan individu yang kurang senang dengan macam mungkin melanggar sensitiviti mereka. Pernah tak menerima sebarang komen ada yang tidak berkenan dengan konten yang Encik Abun buat naik? Ada. Kadang-kadang mereka pun ada marah juga lah kerana saya makan ini, makan itu. Diorang komen di situ macam ini tidak perlu dan tidak perlu dimakan lah. Jadi saya kadang-kadang masa di dalam konten saya ni, saya menerangkan kepada mereka juga kerana ini makanan kami dari dulu, dan kepada anda yang tidak makan yang ini, cari benda yang boleh makan, tapi rempah kita sama aja. Betul. Rempah yang kita gunakan sama. Jadi cuma yang tidak halal tu kami makan, dan yang halal tu cari yang boleh dimakan lah. Macam ayam ke ikan boleh tukar. Macam saya makan katak ke, makan biawak ke, dan banyak lagi eksotik yang lain. Itu boleh ditukar. Itu kita ambil positif, jangan ambil negatif. Ia boleh dia. Dan juga saya selalu mengingatkan pada diri saya, sebelum saya bercakap di depan kamera, saya akan mengingatkan diri saya untuk selalu dalam hati saya selalu tidak akan menyentuh sensitiviti mana-mana pihak. Saya akan buat spontan dan gaya hidup saya sendiri. Betul. Jadi saya ingin penonton yang menonton saya punya channel, mereka terhibur dan gembira, macam gitu. Tidak santai-santai. Ya, santai-santai je, tidak serius. Saya suka melawak juga, saya suka berlakon juga, saya suka memasak lah. Menyanyi pun suara saya tak sedap. Tapi suka menyanyi. Menarik ni Wan, sebab dia sebenarnya mempamerkan gaya hidup masyarakat Iban kan, daripada dahulu hingga sekarang sebenarnya. Mengekalkan tradisi itu sebab kalau tak ada orang macam Abu ni, generasi akan datang tak tahu sebenarnya. Itu yang penting, nak mengekalkan tradisi dalam pelbagai bentuk, termasuk bentuk video dalam konten seperti ini. Dan kita lihat juga lah baru-baru ini kita lihat ni ada pegang apa? Silver play button bagaimana pada usaha sehingga tahap tu, dan mungkin perasaan boleh kongsikan dengan penonton kita ni. Okey, sebelum tu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada subscriber saya yang sudah banyak menyokong dan menyokong dan melihat saya punya channel. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda semua, tidak kira di mana anda berada, di Indonesia ke, di Vietnam ke, di Brunei ke, di Eropah ke, di Amerika ke. Saya ucapkan terima kasih banyak-banyak. Jadi bagaimana saya mendapat saya punya play Silverton tu? Saya hanya menggunakan modal yang kecil, iaitu handphone dengan data saja, itu saja.
Saya tak tahu dari mana tertariknya video saya ini. Saya cuma memasak macam orang lain di sana. Mereka pun memasak macam saya. Jadi mungkin mereka berminat lah dengan saya punya masakan, cara masakan saya. Sebab saya buat kelainan dan berlainan daripada masakan yang lain. Saya cuma guna bahan-bahan yang simple. Guna macam guna buluh seperti yang saya katakan tadi lah. Jadi mungkin dari itu tarikan dia. Saya pun tidak sangka dan tidak memikirkan sampai ke tahap ini, sampai saya mendapat play silver button. Jadi saya sangat bersyukur lah. Masyarakat dapat menerima channel saya dan konten yang saya buat ini. Tanya kami di Sejahtera Asia ucapkan kepada Encik Birin, Abun. Kita tahu bukan mudah mendapat anugerah ini, silver play button ini, dan kita juga nak tahu bagaimana tercalonnya untuk anugerah ini. Apakah antara kriteria kelayakan untuk mendapat silver play button ni, Encik Abun? Untuk kelayakan mendapatkan play silver button ni ialah cuma syarat dia kena 100,000 subscriber. Nanti lepas kita dapat 100,000 subscriber tu, kita akan dapat email. Jadi kita akan isi email tu, kita hantar. Lepas tu dia akan feedback dan jarak dalam sebulan kita punya play silver button akan sampai ke tangan kita, sampai ke sendirilah. Dan itu pengisian kena menarik, pengisian kena dengan kata orang tadi environment yang ada kena itu. Sebab dunia teknologi seperti Encik Abun Bandar tadi, modal kecil je, telefon dan juga data saja mampu menjana pendapatan bulanan kita. Itu adalah rahsia YouTuber yang dikongsikan pada hari ini. Tapi kita nak berehat seketika, jangan ke mana-mana, kembali selepas ini.